Wow. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat YouTube dan Facebook. Okay guys, sekarang KingCDP berada di depan Icon Set. Okay, tu Icon Set. Kat sini ada Mega ni. Apa ni? Churros. Churros. Nama dia apa? Nama dia apa? Churros. Jadi kita tengoklah. Okay. Tengok. Memang sedap lah. Okay, dah rasa tadi. Ada orang tukar rasa tadi, dah okay. Jadi ada perisa. Ni perisa apa ni? Caramel. Ada coklat, caramel. Blueberry. Strawberry. Pandan. Yang pandan eh? Okay. Jadi, satu set berapa ringgit? Satu set RM5, 8 batang. 8 batang eh? Okay, terbaik. Jadi, sahabat boleh support ni. Abang handsome dua orang ni. Okay, jadi anak muda tu. Jadi, kita doakan dia orang berjaya dunia akhirat. Dan sahabat boleh support. Memang rangup. Memang rangup di luar kan? Dalam lembut. Jadi, sahabat boleh dapatkan. Okay, ni. Terus. One set, 8 piece, 1 dik, RM5, okay? Ada coklat, caramel, pandan, strawberry, blueberry. Dia ada yang tutup tu habis tu. Eh? Yang tutup pakai stiker. Jadi, sahabat boleh support di depan Aircon Safe Jengka. Okay? Jadi, sahabat boleh support. Aircon Safe, itu jalan sempang nak masuk. Okay? Ni. Okay. Semoga berjaya perniagaan Bumi Putra kita. Semoga meroket. Okay, pergi-pergi. Okay? Terbaik. Okay, good luck. Buat macam ni sikit. Okay. Owner dia? Dia owner, saya penyibuk. Tak apa, mana-mana dia. Satu tim, saling melengkapi. Tanya dia saya. Nama apa bang? Hadri bang. Hadri bang. Jentera abang yang padu yang mana satu bang? Ni eh, tu ni. Bang, ni popular kat Melaka bang. Hai. Oh. Eh, okay. Ni kereta idola kita. Jadi abang dah beraksi belum ni? Belum. Belum. Okey, jadi pagi-pagi insya-Allah. Insya-Allah. Nah, jadi kita doa abang ni berjaya dalam perlombaan. Jadi YouTuber ke abang? Channel abang apa bang? Wopet Racing Malaysia. Boleh subscribe, like, komen, share okey. Ni kereta dia. Okey, kita dapat live eh. Kita dapat video sini. Tengok dah ada kamera lagi canggih. Okey. SST eh. SST. Mana warna ibu merah? Dah hilang ah. Ni bagi bah. Okey. Bagi sepatah dua kata sikit kepada semua peminat-peminat game. Ni. Silah. Okey, saya doakan semua berjaya dunia akhirat dan setiap perbuatan mulakan dengan bismillah. InsyaAllah. Daripada sana main motor. Ha? Main daripada rumah main motor. Daripada Jengka bang naik motor tu. Naik dua orang. Dengan main besar. Main besar. Ha. Abang dari mana? Kami semua Kedah. Kedah. Kau ketik. Terbaik. Kedah. Ni Kedah kan? Kedah. Bali. Oh, tim sana. Motor ada antara itu? Ada. Ada. Saya doa berjaya dunia akhirat kan. Terus semangat bang dalam bidang kita. Jangan peduli apa orang nak kata. Ya, betul. Okey. Nari ya. Satu lagi. Minyak dia special. Apa boleh pergi mana-mana boleh pakai. Dia tak melekit. Okey guys, kita ada produk baru hari ni. Produk Afi Gold Aroma Terapi Massage Oil. Jadi sampai boleh support untuk pedok kat kemah ni. Jadi semalam ni saya ada nampak susun. Hari ni dah mulalah cantiklah. Pandai ayas eh. Harga combo tak? Ni biasa kat luar RM12, hari ni jual RM10. Yang ni RM15, hari ni jual RM13. Kalau ambil dua-dua, kita bagi lagi murah RM22 dapat dua combo. Boleh transfer ni? Bayar pakai QR? QR tak boleh. Cash ke? Cash boleh, tapi kalau nak transfer bank boleh online kan? Boleh lah. Online eh. Jadi, sahabat boleh support untuk perniagaan abang eh.
Jadi kita akan tengok je jenis spray. Okey, tengok ni. Ramai customer eh. Abang Idola. Okey. Doakan abang sekeluarga ni berjaya dunia akhirat dan jadi anak-anak yang soleh dan soleha. Amin. Ni anak-anak pelapis. Okay. Jangan lupa beli Afiat Gold. Beli ni. Dia punya siap dia apa bang? Penggunaan dia. Penggunaan dia untuk apa? Biasa kita untuk migrain, untuk semua, untuk sakit-sakit lengur-lengur badan, sendi, kita boleh sapu. Dia minyak, dia tak terlalu panas tapi dia berangin je, okey lah. Macam migrain boleh sapu kat sini kepala? Boleh sapu kat kepala sebab satu lagi rasa dia. Boleh beli kat mama migrain. Satu lagi dia, bau dia wangi. Wangi ya? Wangi yang lain, macam dia tak kapal. Untuk urut pun okey kak? Urut pun boleh, untuk lengur-lengur pun boleh, sakit kepala boleh. Dia ni apa, bidara eh? Haa, ini dia punya rasa dari minyak zaitun. Bila kita pakai minyak zaitun, kita akan melekat. Dia akan dia hydration. Dia akan lembutkan kulit kita. Ibu pakai ni, pakaikan adik Ryan. DJ Abi. Di zaman-zaman edan, belum dilamar, sudah sekamar.